Hai, selamat Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada Bangsa Mekanika Jadi kalau kita cakap pasal motosikal Kawasaki Model yang paling popular adalah model 650cc Kita ada Versys 650, kita ada Ninja 650 dan juga kita ada Z650 Ketiga-tiga ni walaupun desain dia berbeza Satu touring, satu sports bike dan juga satu naked bike Tapi pada permukaan dia masih lagi motosikal yang sama Maksud saya ketiga-tiga ni adalah motosikal dengan gaya moden. Tapi... Kawasaki ada memperkenalkan satu lagi model keluarga baru iaitu versi retro dan ini adalah Kawasaki Z650RS yang kita akan review dalam video kali ini. Jom! Tapi sebelum tu kami rajin baca komen-komen anda di luar sana dan kami tahu kami dengar yang ramai tanya bang kami nak dengar bunyi motor. Sayangnya motor dah macam best, motor dah sedap tapi bunyi tak dengar pula. Okey, jadi bermula dengan video ni kita akan mulakan semua review motosikal di mekanika dengan bunyi enjin setiap model dan bagi video ni kita dengar dulu bunyi enjin Kawasaki Z650RS ni. Ha, jadi korang dah dengar bunyi enjin Kawasaki Z650RS kan? Nah, ini adalah enjin yang ikonik dalam keluarga Kawasaki sebab di Malaysia motor 650cc Kawasaki ni dikenali dengan enjin mesin jahit sebab memang bunyi dia memang umpama bunyi mesin jahit. Dia bukanlah enjin yang berkuasa. Enjin dia 649cc parallel twin dengan firing order 180 darjah dia bukan 270 degree crank yang akan menghasilkan bunyi seolah-olah engine between so 180 degrees firing order inilah bunyi yang korang akan dapat jadi pada Kawasaki Z650 RS ni dia nawarkan 67 horsepower pada 8000 RPM dan 64 Nm top pada 6700 RPM yes ini adalah engine sama yang ada pada versi 650 Ninja 650 dan juga Z650 Tapi kalau tanya saya, Enjin ni memang paling sesuai duduk pada Z650RS ni Sebab apa? Sebab karakter bunyi yang tanpa sikit tu okay, Yang berak-berak tu untuk parallel twin tu Memang cukup sesuai pada Z650RS yang bergaya retro ni Tapi in terms of performance dia memang sebuah enjin yang popular Sebab enjin ni bukan hanya low maintenance Tapi dia juga tahan lasak nak maintain murah dia punya performance pun bagus Pada versi 650 memang engine ni menawarkan prestasi yang sangat-sangat bagus So engine ni memang sangat-sangat straight forward Malah dalam engine tu sendiri tak ada komponen-komponen yang unik Tak ada komponen-komponen yang menonjol So performance engine ni pada saya bukanlah satu isu Apa yang ditawarkan adalah satu engine yang tahan lasak boleh pakai, boleh lenjan, boleh rembat Korang boleh buat apa saja dan engine ni memang akan menawarkan kepuasan yang pada saya cukup bagus bagi segmen 650cc jadi paket suspension dengan chassis dia memang sangat-sangat straight forward okay, first dia datang dengan chassis jenis trellis yang memang chassis ni memang diguna pakai pada Z650 RS ni rim depan belakang 17 inci suspension depan fork telescopic 41mm tapi non adjustable tapi dekat bahagian belakang horizontal backlink ni boleh adjust preload sahaja atau pra beban kemudian dia punya package brake dia datang dengan brake mesin dua piston jenis axial tapi berkembar dekat depan yang dia kepit cakera brake 300 mm berkembar juga belakang 220 mm braking power dia walaupun lah bukan berembu dan sebagainya braking power dia cukup sebab motor ni bukanlah berkuasa sangat hanya 67 horsepower kemudian tangki dia 12 liter yang mana saya rasa tak berapa nak besar sangat tapi untuk guna daily untuk ride dekat-dekat tak ada masalah dan seat height 800mm maksudnya motor ni untuk average Malaysian memang boleh bawa sangat jadi saya dah bawa motor ni lebih daripada seminggu dan ini beberapa benda yang saya boleh kongsikan dari Kawasaki Z 650 RS ni first kita cerita pasal performance engine dia okay. so engine ni bukanlah engine yang paling best bunyi dia yang ada dalam pasaran Malaysia memang engine mesin jahit ni memang tak berapa sedap dah bunyi dia tapi kalau korang convert ke aftermarket punya exhaust korang boleh dengar lah bunyi yang brak brak parallel twin 180 degree firing order tu kalau tanya saya sebab performance engine tu memang sangat-sangat sesuai untuk motosikal retro macam ni sebab bunyi mesin jahit dengan motor retro tu ngam lah kalau dibandingkan dengan versi 650 Ninja 650 dan juga Z650 power 67 horsepower pada saya cukup sangat-sangat cukup untuk motosikal, motosikal macam ni korang boleh speed kelajuan selesa sehingga 140-145 km sejam The moment korang reach 150 km sejam ke atas korang akan struggle sebab angin tu terlalu kuat jadi bahagian leher mungkin tu akan ada rasa pressure yang sangat-sangat kuat yang menjadikan nak bawa motor ni sangat-sangat tak selesa sebab tu saya cakap motor ni boleh pergi laju tak ada masalah 180, 190 cumanya sejauh mana korang mampu tahan korang punya tengkuk tu daripada angin yang pang kuat kat kepala tu okay? and then torque dia Motor, Engine ni dia fokus pada low dengan mid range So bila korang bawa cruising, bawa dalam traffic, bawa di KL dan sebagainya Low speed tak ada masalah Engine tu takkan jerking 40, 50, 60 Engine tu takkan bagi tahu macam Oh kena pulas, kena buka lagi throttle tu Tak ada Korang boleh santai 40, 50, 60 Tak ada masalah Kemudian Dia datang dengan clutch assist Dan sleeper, Okay So apa yang berlaku dekat situ Korang punya clutch memang sangat-sangat ringan, sangat-sangat membantu. -sangat dengan ada fungsi sleeper tu, bila kau orang gear shift dengan agresif. Okey, tengah laju, tiba-tiba downshift dengan agresif, tayar belakang tak adalah berlakunya lock atau dia tiba-tiba terkunci. Jadi benda tu tak berlaku. Jadi itulah fungsinya ada clutch assist dan sleeper ni. Okey. Dan macam saya cakap tadi, cruising speed paling best adalah antara 100 ke 130. Lebih daripada tu dia bergantung pada macam mana korang mampu nak tahan dia punya impact angin tu kemudian power delivery pada saya memang sangat-sangat smooth lah engine parallel twin daripada Kawasaki ni 650cc ni memang terkenal sebagai engine yang power delivery dia sangat-sangat smooth sangat-sangat lembut tak ada jerking torque dia tak terlalu mengejut kan eh? setengah motor mungkin sebagai contoh pesaing dalam segmen yang sama adalah Suzuki SV650 engine tu configuration dia adalah engine between So tok dia lebih tinggi. Ah okey walaupun motor tu nampak slim dan sebagainya tapi tok dia lebih tinggi jadi akan yang tak biasa bila buka tu mungkin akan rasa macam ha, dia macam terkejut sikit. Sebab yang ni memang benda tu tak berlaku. Dia bergantung kepada korang punya riding style lah. Kalau nak agresif mungkin Suzuki SV650. Tapi kalau korang nak sesuatu yang lebih santai, lebih relax dan Kawasaki Z650RS ni Kemudian dari segi handling pula Okay, motor ni handling saya rasa ni antara winning point dia memang sangat-sangat fun to ride Walaupun dia bukan jenis agresif tapi dengan handlebar yang tegak ni Okay, yang rapat ke badan ni So bila bawa masuk corner korang boleh bawa dengan sangat-sangat confident Dia tak adalah rasa macam korang perlu bawa macam perlu Masuk, bangun, masuk balik corner Dia bukanlah bawa feel bawa yang macam tu. Ha, dia lebih kepada arah santai, lebih kepada selesa dan sebagainya. Brake power. Okey. So dia datang dengan brake mesin Dua port belakang depan, single port dekat belakang. Braking power dia pada saya memang dah cukup lah. Saya rasa banyak berlaku kejadian yang mana saya tiba-tiba kena apply brake bila kereta tiba-tiba keluar daripada sifar dan sebagainya brake power tu memang cukup jadi saya tak ada komplain walaupun bukan brake radial 4 port pada saya tak perlulah yang overkill sangat so, performance motor ni tidaklah ke arah berprestasi tinggi dan tangki dia saya ada mention tadi tangki dia 12 liter dan korang boleh bawa lebih daripada 250 km tapi kalau korang bawa santai memang sampai 250 km tapi kalau korang di stream bike bawa 14 15 16 all the time memang tak sampai pun so dia memang agak makan minyak malah kami punya videographer tajul dia bawa versi 650 Dia rembat 1809 Tahu-tahu dah habis lah Duit poket minyak dia ha, Jadi engine ni memang performance dia just nice Tapi kalau jenis rembat memang dia agak makan minyak Kebanyakan motor yang kami review di mekanika Memang datang dengan pelbagai ciri elektronik yang premium lah Dengan ABS, traction control on-ring ABS lah dan macam-macam wheelie control dan sebagainya launch control dan sebagainya malah motor motosikal macam 250cc pun dah ada yang ada launch control tapi Kawasaki Z650RS ni dia kata tak apa kita orang relax motor ni memang lebih kepada just engine chassis motor rider that's it sebabnya kalau nak kata pasal elektronik package motor ni hanya ada ABS sahaja the rest apa semua tak ada malah korang boleh tengok dekat dia dek bahagian depan ni memang dia punya meter ni ada digital LCD yang mana dia punya information tu sangat-sangat basic dia ada gear dia ada waktu, dia ada range tapi range tu saya suka sebab orang yang tak reti nak bajet minyak ha, boleh rujuk pada range motor ni kemudian dia ada meter analog kat kiri yang mana dia tunjuk speed, speedometer dan sebelah kanan RPM meter dan sebenarnya bahagian dashboard depan ni meter depan ni memang diambil almost 100% daripada versi yang lebih besar Kawasaki Z900RS yang tu enjin 4 silinder yang ni hanya 2 silinder sahaja tapi apa winning point sebenarnya kalau orang nak beli motor ni apa yang sebenarnya buat dia orang nak beli? Ada satu sebab dia. Keep the Dan salah satunya sebab yang orang akan beli Kawasaki Z650RS ni adalah desain retro dia. Saya rasa bagi segmen 650cc, even kalau korang masukkan MT-07 model lama pun, ini adalah probably motosikal yang paling cantik yang pernah dihasilkan oleh mana-mana pengeluar daripada Jepun. Ya, yeah. overall design dia sebenarnya memang diambil inspirasi terus daripada Kawasaki Z900RS yang tu abang dia yang paling besar, paling berkuasa 4 silinder 900cc enjin sama yang ada pada Kawasaki Z900 so apa yang saya suka Kawasaki buat dia tak fikir panjang dia dah ada mold atau acuan daripada Z900RS tu dia tahu motor tu cantik so dia just apply terus pada Kawasaki Z650RS ni daripada bahagian lampu, meter, design rim, tangki, seat yang jenis flat seat tu Semuanya memang diambil daripada Kawasaki Z900RS. Of course beza dia adalah saiz, saiz dia lebih kecil sebab dia punya enjin hanya 650cc. Resepi yang Kawasaki buat ni pada saya memang menjadikan Z900RS ni satu model yang berjaya sebab design dia yang sangat-sangat cantik, enjin yang sangat tahan lasak, performance dah bagus, tak terlalu berkuasa, tak terlalu power rendah, torque pun bagus. Sekombinasi so, semua ni menjadikan Kawasaki z 650 rs ni antara motosikal yang wajib dirasai oleh semua rider yang nakkan motor yang cantik tapi harga tak terlalu keras. Inilah Z900RS yang standard saja dah 60,000 lebih. Yang versi SE yang datang dengan package OLED di Malaysia harga dia lebih 73, 74,000. Yang ini hanya 37,000 saja. Jadi dengan bawah 40,000 Dapat design yang cantik macam ni. Yang mana kalau korang bawa, walaupun bunyi dia tak, mesin jahit, bunyi tak berapa nak sedap. Tapi kalau korang bawa, pak dekat mana-mana, memang semua orang akan tengok sebab design dia memang sangat-sangat cantik. Ha, itu adalah winning point yang ada pada Kawasaki Z650RS ni. Tapi kalau korang nak yang package yang banyak elektronik sebagainya, mungkin segmen ni korang boleh pertimbang Triumph Trident. Tapi harga dia yang tu lebih kurang dalam rm 1000 lebih 47 49 tak silap saya. Yang tu macam-macam package elektronik ada. Kemudian kalau korang, -korang nak sedikit berkuasa, bunyi enjin jauh lebih sedap sebab dia pakai V-twin, korang boleh pertimbang Suzuki SV650. Tapi yang tu telah pun dihentikan production sebab untuk pasaran di Malaysia, yang tu dah dijual versi final edition. okay Tapi kalau korang nak sesuatu yang cantik, performance dia okey rupa belakang handsome, depan handsome, tepi pun handsome dan Z650 RS ni memang wajar dipertimbangkan. Jadi itu saja review kami mengenai Kawasaki Z650 RS ni. Ya, memang review ni rasanya bagi motosikal 650 posisi kalau ikut duration video ni saya rasa ni paling pendek sebab Package ditawarkan tu tak berapa nak banyak Especially dia punya package elektronik tu Tak berapa nak ada kecuali ABS Nasib baik ada ABS sebab ABS tu sangat-sangat penting. Okey, jadi itu saja yang kami boleh kongsikan dalam video kali ini. Seperti biasa, jika ini kali pertama ada single channel kami, jangan lupa untuk like, share, subscribe dan tekan butang loceng. Serta jangan lupa support kami di Facebook, Instagram dan juga TikTok.